ada spaghetti yang di video. Ada apa? Hari ini ada apa? Kalau biasa ada buah dekat mana strawberry tea? Dalam ni strawberry tea yang ada? Dalam atau lavender? Lavender, dalam lavender. Tapi dari tak ada lah. RM7. Okey ke? Ke mana selalu beli tau? Tu tak ada beli yang mana. Sekejap. Okey. Nasi. Nasi, nasi yang kat bawah. Sofia nak ice cream ke? Tak ice cream. Aduh? Yogurt. Tapi mahal. Strawberry yogurt tak? Ni mamat mana? Mamat ni suka lari-lari lah. Oh macam tu. Dah frozen kan tu? Dia ada... Kenapa? Ni slow ice. Ni yogurt kan? Yogurt ni slow ice lah. Yogurt dia macam ice cream sandi. Dia nak yogurt ke nak slow ice ni? Dia bagi strawberry. Eh, mamak mana? Mamak bagi anda lah, bagi adik. Eh, budak ni. Jom lah. Tak nak? Ha, yogurt ke? Beli je lah. Umi nak beli kan, beli je lah. Cakap nak apa? You want yogurt or you want snow ice? Busy ke? Sama dia, fisher ke? Gerai Singapura pun datang dek, dia saja cari nak yogurt aja. Yogurt strawberry ya? Ini kita buat sendiri. Nanti yogurt dia pakai snow ice. Snow ice ni ice cream dia sudah kita pisah aja. Yang yogurt ni fresh kita blend. Okay, I can try. Mama kan sedap. Ini yogurtnya? Tak ada, tak masuk lah. Tak. Beli dua. Nak beli tak strawberry jam tu? Beli dulu lah. Ketina. Makan tak? Dah ada expiry dia. Ambil gambar dia. Saya ambil video. Satu cup berapa ringgit tadi? RM8. Apa nama dia? Yogurt lah. Yogurt. Strawberry yogurt. Satu cup RM8. Mamat suka, Mat? Sedap? Mamat, Mat? Sedap ke? Mamat, saya tanya tu. Saya tanya ni. Eh. Sedap sangat ya. Tak jawab. I don't know how you gonna eat this. Mak kena mamak kena pegang. Sebab dia besar muat. Pegang. Gigit. Gigi pun tak ada. Apa? Kau nak ni ice cream dia jaya. Yogurt ice cream. Ha, yogurt ice cream. Apa dah ketat kanan-kanan, kaki kiri lah. Yang kiri kan kurang sikit. Ya. Macam jari kan, kita banyak buat kerja belah kanan. Okay, susah. Banyak lemak belah kanan. I can use my left hand. Yang besar, sudu besar, sudu besar. Kecil sangat. Baik sikit. Mungkin tanya baju mamat. Besar.
dia suka. Enjoy ni, Pak. Eh? Sedap ke? Sedap ya. Mahal, RM1. Jual dia strawberry sekali. Ya, telur hijau. Ini untuk apa? Ini untuk apa?